kat dia cara betul ke mana? Orang nak tanya, ustaz macam mana nak buat bagi masjid ramai ni ustaz? Orang lupa ke Allah? Macam mana masjid nak buat ramai? Nak bagi semayang jemaah ni penuh tuan-tuan. Kalau kuliah saya tahulah nak bagi penuh macam mana. Kalau semayang jemaah saya pun tak tahu nak buat. Kalau kuliah macam mana ustaz? Tuan-tuan golek buang depan tu kambing 4 ekor penuh masjid. Ni duk balik duk teribai ke Nabi Hun Singapura ya. Dia pun tak merah. Dia kata minggu lepas mai bihun Singapura. Mai minggu ni bihun Singapura. Haram. Dia tak mai dah. Tuan-tuan buat bina besar-besar menu kambing golek. Penuh. Ustaz tahu mana? Saya tahu banyak tempat dah saya kena. Tengok awak yang ramai malam ni. Tengok-tengok. Nuri kambing. Bulan lepas pi korang pula. Jumpa kat kedai mana pi tak biar ni balok. Ini tak nak kambing. Ni tuan-tuan. Nak buat kuliah, nak panggil orang, mazhabah nak belah hantu raya, kena jamu dulu baru main. Ni masjid tuan-tuan. AJK ni tak tahu nak fikir dah kok mana ni. Tak tahu nak fikir dah. Nak bagi ramai jemaah ni tak tahu nak fikir dah. Dulu tanya dia awak tak main masjid hangat, buh ikon, haram tak main. Saya ada seorang maklum tu. Kuliah muslimat, ayah duk ngajak hari Jumaat petang. Ni cerita tahun 2010 dulu ni. Saya ada tengok maklum ni tak pernah main mengaji. Saya pergi jumpa dekat rumah dia, kata maklum, awak tak nak duk pergi mengaji, dulu duk pergi juga lah, nampak tak pergi lama dah. Eh ustaz, eh minta maaf lah nak cakap sekali ustaz terasa. Dah dah, abang lah. Surah ustaz tu panas. Lagu nak pangsan maklum. Orang tua-tua dia tak panggil pingsan, pangsan. Orang kot dia ni. Dengan pakai telekung dan tudung lagu nak pangsan tu panas. Ui pangsan. Saya balik duk sembang dengan ayah, kata baba, orang duk ngadu surau panas kena buah ekon. Dia kata tak apa, cari duit. Seminggu kami lancar cari duit, dapat lebih kurang 80,000. Dalam masa lebih kurang tak sampai sebulan, siap ekon kita besar. Besar dah ni. Sebab surau kami tu tuan-tuan, saya ingat dengan ni, dua tingkat sama besar dengan masjid tuan-tuan ni. Setingkat sama besar dengan masjid tuan-tuan ni. Dua tingkat. Boleh duduk dekat 2,000 orang dalam satu masa. Dengan SOP tinggal 1,000 lah. Buh lah. Lebih kurang dalam 12 biji, 13 biji buh. Oh pasang tuan-tuan, sejuk. Tak ada buka pun sejuk dah. Nak abang kata sejuk ekon tu. Mengajak-ngajak maklum tu dia main minggu ni. Minggu depan tak main pula. Haram sungguh kata. Pergi mana pula dah hantuan ni tak main. Pergi jumpa dia pula. Maklum buat tak main pula. Pergi sekali. Sejuk sangat tak nak berulang pergi kencin dia kata. Ha ni kata manusia. Bulan lepas tanya dia awak tak mai, dia kata panas. Bulan ni tak larat nak berulang bikin gym. Tak tahu nak fikir ni nak buat lagu mana, tak tahu. Tuan-tuan cuba tanya AJK masjid, sabar tak kena nak buat bagaimana. Tanya maklum-maklum awak tak mai, dia kata bukan tak mau pi, dia kata cermin tu tak ada tiarat. Buah tiarat. Tak main juga. Contoh, jangan duk tarik muka pula. Jangan duk tarik muka tuan-tuan. Ramai dah duk tarik muka kat saya. Dua hari lepas tu kena COVID. Jaga. Ceramah pun tak boleh tegur apa duk tarik muka. Ya. Nak buat macam mana tuan-tuan? Tanya dia ni awak yang hantar mau main masjid ni. Ish, dia kata bukan nak kata lah. Dia kata masjid tu duk sujud sakit dedai tu. Kapit nipih. Buat masjid pun mesyuarat abli pula kapek. Pasang kapek buah tebal tu. Tebal tuan-tuan. Mau dia bersila duduk tenggelam nampak kepala ya. Kalau dia sujud nampak jubuk ya. Orang tak nampak. Bungkuk yang nampak naik ku tu. Haram tak main juga. Mereka dia kata kasar ustaz. Tak pesan ni dah. Siapa suruh panggil main? Main dua kali. Dahlah tengok nama masjid tu Kemah As-Sa'adah. Bolehlah terang. Mau tuan-tuan tak tahan saya duk cakap kasar.
Syarat agung pula tentang usul tukar nama masjid pun Masjid Nur saja. Tak tahu nak fikir nak bagi orang main masjid ni, tak tahu. Dia kata masjid apa ni okey dah, cuma pengimarahan dia kurang. Kuliah kena kerap, abuat kerap. Bila buat kerap, satu puak ni kata pula, amin mengajak biar tak berhenti-berhenti. Tak kena juga. Tuan-tuan ingat senang nak jaga masjid, tuan-tuan. Tak buat majlis, kawan ni ingat, oi, duit duit simbang apa-apa, baru pusing ambara. Geng masjid bukan tak mau buat kuliah, malu ke ustaz? Bilang-bilang ustaz ramai pada hak domain dengar. Ustaz ramai pada jemaah, tuan-tuan. Sungguh. Jemaah duk bilang daripada malam tamam sampai malam lah. 20 orang tu, ustaz 34 orang sebulan. Jemaah 20 orang tu, ramai ustaz pada jemaah. Geng masjid ni nak tak muka atas mana? Dia kata, ustaz minta maaf lah sana. Ramai ni ada ustaz eh. Ramai ni ada dalam kampung kami halih habis mati kena COVID melaka ustaz eh. Tinggal 20 orang ni. Bila tak buat program, dia kata pula, ni apa ni, lambat lepas jawatan nak, program tak dibuat. Beruah ada jenis itu ada. Ada! Tentang yang duk belagak baik, beruah kot dia lebih kurang lah. Manusia ni tak mana macam tu ya panggil tuan-tuan. Ustaz tahu mana? Tu manusia. Di kot dia ada jenis mangsa sembang pandai. Beruah ada tak? Ada tak jenis sembang pandai? Hang sembang pergi benda tambah, mua dia tahu. Ada tak jenis itu? Ada tak? Sampai kita nak sembang kena tanya dia, abang, abang apa abang tak hati? Dia tanya pasal apa yang hang tanya lagu tu, hak tu kami nak sembang, nak bagi diam sat. Sembang semua dia masuk. Tuan-tuan ingat tak MH370 ni dulu? Hak tu tu apa kapal terbang hilang, hak tok bomo topo menteri pasola cari bela tak jumpa. Tok bomo tu orang Perak kan? Orang mana orang Perak? Ha. Tok bomo topo menteri pasola tu. Duk biduk topo orang bawa buah nyok tu. Orang Perak ah. Hebat oh. Leh kali dengan dia hilang. Kata kapal terbang tu dengan dia hilang. Tak tahu biduk tak mana dah tok bomo tu pun. Masa hilang kapal terbang tu, saya waktu tu duduk menyewa satu taman dekat Kodiang lah. Saya abang kat bini saya. Pagi ni hanya nak masak apa, nak pergi beli roti canai kat kedai tu. Dia kata, awak abang, aku nak tengok orang kampung ni ulas bak kapal terbang tu. Nak pergi dengar, nak pergi dengar. Sampai-sampai saya pun duduk satu meja dengan kawan tu. Adalah satu meja ni geng-geng otak ni lah. Nak pergi menoreh getah, orang pergi menoreh getah pagi-pagi, dia pergi sebelah, orang tak pergi menoreh lagi. Lepas tu getah nak turun minyak mana sekarang, nak dapat minyak mana. Duduk semang pandai tu, duduk pintar rokok daun. Dia mula, dia duduk tengok surat abang masa tu. Kawan dia duduk baca surat abang, dia duduk pintar rokok daun. Han duduk baca apa? Tak lah surat abang tu. Saya duduk pasang dah, saya tahu dia ni semang pandai. Saya tahu dah dia ni semang pandai. Dia tanya kawan dia, han tahu tak kapal terbang tu duduk tak mana? Saya kata dia mula lah. Nak dengar ni. Dia tu nak pergi ulas buat kapal terbang. Dia tu bukan kata kapal terbang tak nak naik. Airport pun tak nak pergi. Han nak pergi ulas buat kapal terbang ni. Motor pun harap pak mentua tinggal. Tu pun habis makan tu. Motor tu start tak boleh engkolui. Kawan lah tu kena kencing tu. Kena tolak bogia baru jalan motor tu. Ni dia nak pergi ulas buat kapal terbang ni. Hak jenis ni tuan-tuan. Beruah ada tak? Ada. Tak betul tak saya kata ni? Mau tak betul saya nak balik. Sebab tu tuan-tuan jangan duk kata ustaz ni kata ke orang, ustaz ni kata ke orang. Perangai ni tak mana pun sama. Ni mesyuarat ni dia main pandai orang cakap. Hak tu tak betul, hak ni nak tanya, yang ni nak bersoal. Orang buat program tak pernah main, tok bila bang tak pernah sampai. Lambat lepam surat agung nak jawatan. Sabar. Berhadapan dengan orang macam ni, sabar.
Di beruah ni ada tak jenis pandai bagi cadangan? Bila nak melaksana, haram tak dibuat. Ada tak panggil lagu tu? Kok dia buat dah? Tu saya kata sama. Di beruah ni ada tak jenis mazhab kedekut? Bakhila wastaghna wa ta'idun mathil. Kira dia dengan iblis. Iblis tu pemurah sikit pada dia. Kedekut ni tak tahu nak habak tuan-tuan. Kedekut ni. Tang hak orang kerana nak tutup makan dia. Ada tak jenis kedekut lagu tu? Allah. Daripada Jepun mula masuk main Malaysia ni. Merdeka kat 60 tahun lebih. Duduk-duduk Kupang tu. Kok dia ada jenis kedekut? Hak tu nak habak kat tuan-tuan. Manusia ni hampir duduk tak mana pun. Hak perangai tu tetap ada. Hak perangai lagu tu tetap ada. Sebab tu tuan-tuan kan dokmai kata, ni ustaz dokmai kata kat aku, dok perangai lagu hang, satu Malaysia dok ada. Bukan kata satu Malaysia.